Happy birthday. Fikir dah. Dua kan ada terima lagi. Happy birthday to you. Nah, dia tak eksinya kat dia nak ni boleh kuih dia, marah dia tak kuih dia. Ingat no, oi. Tanya na. Ada apa kat dia? Kamu nak ori? Oh, besi kalau besi dia tu dia. Oh, William na tu. Icha hair hair di William dia. William na. Hati di William ni aku. Masuk muka dia. Dia masuk muka dia. Ada masuk muka dia. Ayo tengok dia. Cuba hendak kena dia nak kue di buku kue dia. Karena tu orang di kanan. Ah, dah tu mi allah pun anak anak ya anak. Ada kue dah. Orang ada di dia kalah. Ah, oh. Mari kue dia dia. Cuba. Ayo dah tadi. Kalau eh. Ah. Ada sekolah di sini.